Tiada kurang ajar memalukan aku. Sia-sia je kami hantar kau belajar luar negara. Ilmu ini yang kau bawa balik. Mau kau ajar? Kau yang mau kurang ajar ke Habu? Baiduri tak belajar semua ni, Bu. Baikuri tak diajar untuk menduakan Allah. Menduakan Allah apa? Cuba kau bagi tahu aku. Apa ajaran dia yang menduakan Allah? Segala ajaran dia betul. Tak satu pun yang bercanggah apa yang diajar. Semuanya mengikut Al-Quran, sunnah, hadis. Jadi minum air kaki semua tu, Bu. Betul ke itu untuk mendapat barakah? Seorang guru, seorang mursyid. Kalau kau nak minum, minum kalau kau tak nak sudah. Bukannya sembah di muka dia. Tapi itu salah, Bu. Salah dosa besar, Bu. Kalau dia betul-betul seorang guru agama, dia takkan suruh jemaah dia untuk minum air kaki dia, Bu. Tak apalah, Bu. Baduri minta maaf. Baduri tak nak bertekak dengan ibu. Sekarang ni. Baduri nak bagi tahu ibu yang Baduri. Dah tak nak pergi tempat mengarut tu lagi dah. Eloklah tu elok, ilmu baru sikit. Tapi kau dah berani menghukum orang. Cakap orang tu tak betul, orang ni tak betul. Tak apa, kau tak nak pergi. Kau punya pasal, tapi aku tetap nak pergi. Sebab aku percaya guru aku betul. Bila kau konvo nanti dekat universiti, kau ambil anugerah anak derhaka. Sebab itu ilmu yang kau bawa balik. Biadab tu Walid belum ada. Manusia yang melakukan sebiadab itu pada Walid, berani betul dia buat macam ni depan jemaah lain pula tu. Kita patut haramkan dia sertai jihad rumah ni Walid. Anggaplah saja budak itu seperti seorang pemabuk yang berjumpa dengan Syekh Abdul Qadir Jalani. Ingat lagi kisahnya? Bagaimana pemabuk itu bertanya, adakah Allah mampu menjadikan ahli maksiat ahli taat? Apa yang dijawab? Allah itu maha berkuasa atas segala sesuatu. Ya, pasti Allah hantar dia bersebab. Dan menjadi tanggung jawab kita untuk menundukkan kebiadabannya. Mungkin kita boleh nikahkan dia dengan salah. Seorang jemaah kita untuk menundukkan kebiadabannya, kahwin, bukan cara penyelesaiannya bagi memperbetulkan adab dia. Alasan semua tu bunyi macam, Kak Iza takut kalau Walid nikah dengan budak tu, kalau Walid yang nikah dengan budak tu, mestilah salah seorang dari kita yang akan diceraikan. Sesiapa pun yang akan dinikahkan dengan budak tu, kita tak berhak bantah. Walid tahu dan kita tak sepatutnya mempertikaikan. Akak tak bantah, akak cuma menyatakan, ianya bukan jalan penyelesaian. Faham tak faham, faham sangat. Malam ni Walid dengan saya, kami ada perkara yang nak bincangkan mengenai jemaah, sempadan. Saya tak fahamlah, kenapa Hafizah dengan Rabiatul tu boleh diam macam tu je. Bila budak biadab tu, buat macam tu dekat Walid. Padahal dia orang tu isteri kot. Kalaulah saya lah, memang. Awak bukan tempat tu. Kalau saya nanti ganti tempat Walid, bolehlah awak berkuasa. Kalau dia buat dekat abang, memang dia kena dekat situ juga. Saya ambil muka dia tu, masukkan dalam air tu, biar dia rasa macam mana awak tu lain. Awak serikan diri saya. Doakan saya ganti tempat Walid satu hari nanti. Amin, mana ada lagi orang yang layak nak ganti tempat Walid tu. Lagipun Walid memang percayakan abang seorang je. InsyaAllah saya pun dah dapat bayangan-bayangan dari mimpi saya tu. Rasulullah pun dah sampaikan bayangan tu pada saya. Mana ada orang lain yang boleh jumpa Rasulullah. Macam abang, tapi tadi saya tengok. Abang kemain renung je mak budak tu, astaghfirullahalazim. Buat apa saya nak renung? Kalau saya nak renung, baik saya renung budak muda tu daripada mak dia. Dia bini orang, abang jangan macam-macam abang dah janji kan tak ada nak tambah-tambah kuota Melampaukan dia, nampak tak tadi? Selama je dia ambil hari. Kak Fiza memanjang cakap ada benda nak berbincang. Pandai ambil masa pula tu malam salah wali. Bahagia sangat muka kat dia. Minggu ni je 3 malam dengan dia. Tahu kita ni dia buat macam tunggul kayu. Dah lah tak ya cakap pasal ni dah lah. Aku takutlah kita kena kifarah Walid. Jangan buat main lah. Aku tak puas hati lah dah lah. Nanti kita cakap dengan Walid. Sekarang kita tak payah cakap pasal ni dah. Aku takutlah aku balik bilik aku dulu. Bidadari ganteng Anda suka yang mana yang paling indah? Pengertian bid'ah, macam-macam bid'ah dan hukum-hukumnya. Pengertian bid'ah, macam-macam bid'ah dan hukum-hukumnya. Oleh Syaikh Shalih bin Fauzan bin Abdullah Al-Fauzan. Pengertian bid'ah. Bid'ah menurut bahasa. Diambil dari bidah yaitu mengadakan sesuatu tanpa ada contoh. Sebelumnya Allah berfirman, Badi'us samawati wal ardi. Allah pencipta langit dan bumi. Al-Baqarah 2:17. Artinya adalah Allah yang mengadakannya tanpa ada contoh sebelumnya. Juga firman Allah, Qul ma kuntu bid'an minar rusul. Katakanlah, aku bukanlah rasul yang pertama di antara rasul-rasul. Al-Ahqaf 49. Maksudnya adalah, aku bukanlah orang yang pertama kali datang dengan risalah ini dari Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya.
bahkan telah banyak sebelumku dari para rasul yang telah mendahuluiku. Dan dikatakan juga, fulan mengada-adakan bid'ah. Maksudnya, memulai satu cara yang belum ada sebelumnya. Dan perbuatan bid'ah itu ada dua bagian. Satu, perbuatan bid'ah dalam adat istiadat, kebiasaan, seperti adanya penemuan-penemuan baru. Di bidang iptek, juga termasuk di dalamnya penyingkapan-penyingkapan ilmu dengan berbagai macam-macamnya. Ini adalah mubah, diperbolehkan. Karena asal dari semua adat istiadat, kebiasaan, adalah mubah. Dua, perbuatan bid'ah di dalam ad-diyan, Islam, hukumnya haram, karena yang ada dalam dian itu adalah tauqifi, tidak bisa dirubah-rubah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang mengadakan hal yang baru, berbuat yang baru, di dalam urusan kami ini yang bukan dari urusan tersebut, maka perbuatannya ditolak, tidak diterima. Dan di dalam riwayat lain disebutkan, barang siapa yang berbuat suatu amalan yang bukan didasarkan urusan kami, maka perbuatannya ditolak. Macam-macam bid'ah. Bid'ah dalam ad-diyan Islam ada dua macam. Satu, bid'ah Qauliyah i'tiqadiyah bid'ah, perkataan yang keluar dari keyakinan, seperti ucapan-ucapan orang Jahmiyah, Mu'tazilah, dasar Rafidah, serta semua. Firqah-firqah, kelompok-kelompok, yang sesat sekaligus keyakinan-keyakinan mereka. Dua, bid'ah fil ibadah, bid'ah dalam ibadah. Seperti beribadah kepada Allah, dengan apa yang tidak disyariatkan oleh Allah. Dan bid'ah dalam ibadah ini ada beberapa bagian yaitu A. Bid'ah yang berhubungan dengan pokok-pokok ibadah, yaitu mengadakan suatu ibadah yang tidak ada dasarnya dalam syariat Allah Ta'ala, seperti mengerjakan sholat yang tidak disyariatkan, syam yang tidak disyariatkan, atau mengadakan hari-hari besar yang tidak disyariatkan seperti pesta ulang tahun, kelahiran, dan lain sebagainya.